Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang dalam railway, high speed railway. Okay, kelajuan maksimum dia tadi tengok 300 eh. Ni dah drop 292. Dan ni berada di kabin 11. Ui, jauh. Dah jauh lah. Laju weh. Tengok map dia dah jauh dah. Okay, kita ada buat konten eh sini. Timelapse. Istilah 360 actually. Dia tak boleh preview kat sini lah. Ni 5.7K, interval 10 second. Pada pasir eh. Tapi tak tahulah hasil timelapse macam mana. Matahari sana eh, cantik. Ok, cun. Tengok, start kita. Jom, kita gambar lah jap. Hup. Ok, kita masuk kos 12 jap. Tandas hijau. Baru nak review tandas. Alhamdulillah makan. Okey. Awak rehat. Saya gambar dulu. Okay, satu, dua, tiga, okay. Satu, dua, tiga, okay. Oh, rehat dah. Satu, dua, tiga. Hantar nanti ya? Ya, hantar. Dah masuk dah. Cuma-cuma sikit. Senyum. Mata tak senyum. Okay. Tiga. Okey. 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 Tu dua tiga. Okey. 12. Okey, last tak ada. InsyaAllah. Kita ke 11 pula. Dia promo anak dia pula. Amboi. Berkenan eh? Pening lah dia. Dia pun bapak mertua kat Mekah kan? Ambil gambar yang sedang terlena-lena ni. Tu, dua, tiga. Ya? Okay, sedikit ucapan eh, kejap.